Jadi ustaz, apa beza ustaz dengan dukun? <laughs> Ketawa. ya. Perdukunan tu pengamalan sihir. Sihir dua, sihir hitam ataupun sihir putih. Nak faham definisi sihir tu ada penggunaan penggunaan benda-benda pelik. Kalau kita yang namanya ahli ruqyah ataupun seorang ustaz, dia tak akan mengamalkan benda-benda sihir seperti ini. Selamat sejahtera kita kembali sekali lagi dalam satu lagi episod Kita Orang SG. Episod kali ini amat istimewa sekali. Dan episod kali ini dalam episod Kita Orang SG. Membawakan kisah-kisah masyarakat kita kepada anda. Hakim, sebelum kita mula ini, saya nak tanyalah sedikit. Awak percaya tentang ilmu-ilmu atau dunia gaib ni? Uh, nak cakap percaya ke tak tak tahulah tapi uh, kalau macam dengar-dengar story ataupun kisah-kisah mesti rasa takut sikitlah. Uh, -huh. uh tapi percaya ke tak tu masih tak tahu uh -huh. lagi lah. Bagus-bagus tak apa kita bawa tetamu yang paling tepat sekali beliau uh -huh. seorang ustaz beras <coughs> ber ARS. Ber, ber, lah. ya ustaz yang bertauliah. Uh, pengamal rukiah syar'iah uh, nampak podcaster jadi kita jangan kita kena segan-segan okay, okay, okay. kita budak baru lagi yeah, dalam podcast yeah. ini so juga usahawan kita perkenalkan ustaz Ruknudin dan juga uh, pemilik khidmat uh, alarkan terima kasih ustaz selamat, selamat datang selamat, selamat datang ustaz apa khabar baik alhamdulillah uh, ustaz Farah saya sihat. sebenarnya um, terfikirlah ustaz kalau macam uh, perkenalkan diri pada orang memang orang macam selalu cakap macam ni. Oh, saya orang buat rukia macam itu ke? Usually I will say nama saya Ahmadudin, saya seorang satiza. Hmm. so saya seorang pengamal rukia syariah. And how they you know of our services usually maybe because we kita ada beritahu lah tentang apa kita lakukan melalui podcast. Hmm. So uh, orang tak macam oh, rukia apa tu eh? Tak tak, tak macam tulah. <laughs> Selalunya yang panggil tu yang tahulah uh, a ah. perlukan khidmat rawatan kerana gangguan yang mereka hadapi. Mhm. Lah. Saya tanya begitu-begitu je ustaz ya kerana saya terfikir dalam masyarakat kita ni mesti ada pelbagai lapisan. Hmm. Mesti ada yang persoalkan ustaz dari segi uh, rukiah yang syariah yang ustaz kata dan juga yang mungkin pengawal uh, pengamal rawatan tradisional dan sebagainya. Perawal. Tetapi ada juga mungkin masyarakat yang tak boleh bezakan apa sebenarnya peranan ustaz berbanding dengan doktor. Oh, mungkin tak kalau tak yang o. lebih atas terus sikit mungkin apa penjelasannya. Lah? Kalau gangguan ni gangguan kita panggil metafizika. Gangguannya ada pelbagai dia ada yang medical, dia ada yang mungkin a uh, psychological, mungkin ada yang gangguannya mental, hmm. emotional, behavioral. Kalau sampai ke tahap ke arah semua ini sudah kita usahakan untuk mencari ketawalan tu, uh, ubatnya atau rawatannya. Kalau ia tidak berhasil Maka ada sesetengah orang yang ada pengalaman-pengalaman, gangguan-gangguan yang dia luar dari norma teori-teori yang daripada uh, medical ke mental ke kita panggil sebagai gangguan secara spiritual gitulah. Seperti, Jadi, seperti tapi sebelum tu ustaz katakanlah um, adakah ustaz galakkan orang tu jumpa doktor dulu? Of course. of course. So doktor is always first lah. Yes. Tetap scientific lah. Rule of thumb number one. Contoh eh kita kalau mungkin ada setengah penyakit secara fizikal daripada arah medical mungkin boleh menyebabkan you hallucinate hmm. atau imaginasi hayalan melalui mindalah. Hmm. Saya bawa satu contoh satu kes ni. Uh. Seorang klien yang saya rawat, kaki ibu jadinya bengkak. Dah pergi doktor, dah pergi cek MRI scan semua. <coughs> dinyatakan oleh doktor, eh nothing wrong with your toe. Jadi dia cubalah panggil dan orang ini bukan orang yang terlalu kemaruk sangat dengan dunia mistik lah. Hmm. Panggil saya datang. Okey. Saya pun hanya boleh bacakan Al-Quran di situ saya lihat apa efeknya. Jadi macam mana nak kita explain jelaskan bila tengah baca tu ibu jadi tu macam bergetar selesai sendiri. Bila bergetar saya berhentilah. Berhenti baca nak tengok eh bergetar lagi tak? Baca lagi bergetar. Jadi diajarkan dalam kita-kita rukyah syar'iah dengan guru-guru kami. Okey, ini mungkin ada gangguan ni. Ada kes case yang memang kita datang, kita lihat eh ini tanda-tanda seperti ada gangguan mental ni. Jadi kita kena sebagai seorang ahli rukyah nak kena faham membezakan keluhan-keluhan yang mereka hadapi dan kita kena tepat untuk jelaskanlah. Saya terfikir, kalau katakanlah katakan kita dalam situasi begitu, pergi doktor tak tak lalu lah tak makanlah mm, mm, mm. apa yang membuat kita sendiri nak jumpa seorang ustaz untuk dapatkan rukiah mesti ada ada punya push factor, push factor. Hmm. kemudian dah nak pilih pula nak kena tak tahu pula tu apa uh. mana satu ustaz mana satu <laughs> pengamal rukiah uh, peng, yang yang mungkin yang salah atau yang mungkin dukun bomo <coughs> okey bomo ada bomo bomo tu dia kalimah secara am um, bermaksud tukang rawat ha. ha tapi dukun tu pengamal sihir jadi itu ada perbezaan menggunakan kalimah lah. Contoh kamu datang. Okey, apa masalah? Oh, saya dah tahu dah apa masalah awak. Kan? Macam mana dia boleh tahu tu benda-benda gaib -benda kan? Kemudian okey, awak memang kena gangguan sihir, awak duduk eh. Ni asisten saya, nanti saya akan transfer jin awak kepada badan dia dan dia akan berbual. Jadi, jadilah seperti rasukan tersebut. Hmm. Jadi kalau kita tak ada kata orang tu pemahaman agama yang asas, bila lihat tentang pengamalan seperti ini yang saya klasifikasikan sebagai pengamalan perdukunan, dan apakah penjelasan agama tentang pengamalan perdukunan ini satu benda yang salah kan? Mm hmm. Jadi dia menggunakan jin dalam rawatannya. Macam mana saya tahu kerana saya pernah rawat seseorang yang pernah jadi asisten kepada dukun ini. Tapi macam masyarakat nak tahu ustaz? Itu yang itu yang ha. masalah yang saya terfikir. Eh, Antara usaha yang dia tak ada hmm. aa, mungkin dalam kertas ke dalam uh, um, okey on paper black and white. Mengenai rukyah, pihak Jabatan Agama Singapura MUIS dia ada keluarkan satu guidelines. Rukyah yang syariah tu macam mana? Oh ada. Ada. Baru-baru oh. ni kan ada kes-kes di mana mulanya rawatan tapi beralih kepada ajaran sesat. Oh. Kerana pengamalan rawatan yang pelik-pelik ni yang tidak eh uh, kat orang tu lah okay. dengan pengamalan agama ada kes-kesnya itu membawa kepada ajaran -ajar kesesatan jadi back to soalan yang you, you tanya macam macam mana orang nak tahu mm. mm. tu mungkin antara usaha saya dengan teman saya Ustaz Tamlika kita buat satu podcast lah kisah ruki sg di mana kami uh, menyuarakan pandangan menyuarakan pengalaman dari situ kita berkongsi kepada para pendengar dan masyarakat Jangan senang lah dengan pengamalan perdukunan hmm. ataupun jangan senang tertipu dengan orang-orang yang baru jumpa kemudian boleh tahu-tahu benda-benda yang raib. Macam hmm. cara kami begitu terlalu m um, teruja. Macam contohlah saya selama rawatan tak pernah pun saya nampak hantu. Tak pernah. Hmm. Tapi kalau saya mula nampak, saya tahu tu jelmaan yang dinampakkan pada saya sebagai satu gangguan. Tak ada namanya saya akan datang, okey. Oh, perasaan untuk Rukiah? Ah, eh? Oh, awak oh, oh, kena ni. Maka tu amalan yang namanya bukan Rukiah syariah. Itu tak tahu lah ilmu apa yang mereka ada lah. Yang ada pula mengatakan ini mungkin satu kelebihan. Bagi saya, let's agree to disagree. Kalau masyarakat tu rasa lah Ustaz, eh, macam mana-mana pun asalkan saya pulih dah okey. Hmm. Ha, atau mungkin atau mungkin apa bagaimana kita boleh menjamin bahawa rukia ni ada berjaya berjaya dipulihkan. Kalau kita pergi doktor mungkin ada follow up. Ah. Saya bertanya kembali eh. Dalam arena medical juga, kalau betul baik. Kan? Tapi tu dengan izin siapa? Izin Allah Subhanahu Wa Taala. Tak semua kes tu akan sama dengan setiap pesakit betul? Bila waktunya untuk pulih adalah berdasarkan apa yang Allah sudah takdirkan. Sama juga dengan gangguan you bertemu dengan seorang perawat saya. Jadi maksudnya um, kalau orang uh, kira cuba untuk um, mendapatkan khidmat rukyah daripada ustaz sendiri bukan semestinya um, dia satu sesi saja. Dia mungkin pun berulang-ulang kali juga ataupun. Hmm. Dia begini. Bila orang memanggil saya untuk datang rukyah, hmm. saya akan kongsikan segala ilmu tentang rukyah. Kerana dia tak ada namanya faktor daripada tangan perawat. Nah, rukyah tak semestinya nak kena panggil saya. Rukiah ni bererti boleh rawatan secara bersendirian, rawatan mandiri. berdoa. Konsepnya berdoa kepada Allah, Ya Allah, berikan aku kesembuhan melalui amalan-amalan yang aku persembahkan kepada Engkau. Jadi konsepnya begitu sebenarnya. Ah. Jadi kalau saya rumuskanlah yang segmen pertama ini, uh, boleh dikatakan uh, Ustaz nasihat, kalau ada tak kena, jumpa doktor dulu, jumpa pakar dulu. Pasti. Kalau tak, Wajar. mungkin fikirkan macam mana kita nak ambil rawatan alternatif. Hmm kemudian bila dapatkan nak nak pergi rawatan alternatif tu pilihlah yang betul jangan tertipu hmm. dengan uh, per, uh, perukian yang benar dan juga ya. mungkin dukun dan sebagainya dukunan yes tapi macam mana kita saya tahu tadi ustaz dah uh, terangkan sedikitlah dukun buat apa beza dukun hmm. dan ustaz to kalau seorang perawat ruqyah yang masuk dalam rumah hanya berduaan dengan seorang yang bukan mahramnya contohlah seorang wanita you datang masuk rumah dua orang je, hmm ini tidak dia lari dengan garis pandu yang dinyatakan oleh Jabatan Agama lah. Kerana perlu ada mahramnya. Ataupun dia bersentuhan memegang yang seorang lelaki, memegang yang non-mahramnya. Atau contoh, baca Al-Quran, tapi bacaan Al-Qurannya tu kita dengar awalnya. Kemudian ada baca yang secara senyap-senyap. Jadi kat situ kena faham kalau rawatan rukyah yang benar dia akan baca al-Quran, dia akan baca doa-doa dengan jelas dan kemudian tak ada unsur-unsur secara mistik contoh. Jadi yang penting juga sekata sebenarnya ada garis panduan guideline tu. Saya sendiri tidak tahu. Kita yang tak baca eh, kita yang tak baca. Hakim pernah mendapatkan hikmat-hikmat. Sejujurnya tak pernah. Saya pernah, saya pernah. Oh Kalau saya kongsi ya dia punya proses dia sekarang dah canggih tau. Dia macam nak kena gi website, kau kena book dah macam book bubble tau zaman sekarang. <laughs> kena pilih apa servis kau nak, nak I'm ada add-on, appointment ah, lah. Ah jadi ini membawa kepada bahagian kedua lah perbualan kita. Ya. Hmm. Uh, rukia dan marketing. Dah hmm. jadi semakin commercial. Adakah komersial. ia sesuatu yang patut digalakkan atau tidak? Kita tak cakap tentang isu menunggang agama tetapi hmm. lebih kepada mengkomersialkan. Lah. Saya berpandangan seperti ini. Dalam podcast, saya selalu beritahu. Kalau boleh rukyah sendiri, rukyah sendiri. Dalam podcast juga kita ajarkan. Kita tak akan lukis ilmu lah. Ilmu ni perlu disampaikan. Hmm. Tapi kalau you perlu bantuan untuk lihat kepada keadaan, okeylah, you can book us for rukyah session. Kami tidak memangsa. Kalau nak pilih, silakan untuk pilih. Hmm you tahu kan dalam services dokun pun dah commercialize. Hah, itu saya. Dalam tahu. dunia social media, <laughs> dalam dunia social media banyak konten-konten yang orang-orang ni mungkin ada kelebihan mata ketiga, boleh nampak begini, boleh nampak begitu. Daripada you pergi kepada orang-orang seperti ini, pihak kami yang ada kesempatan macam ini, dia persilakanlah. Tak ada paksaan. Kalau nak nyatakan commercialize daripada pihak saya, ialah ialah mini podcast lah. Entertainment. Saya dah, dah jujur saya terangkan, saya declare ini satu form of entertainment. Memang masyarakat kita gemar cerita hantu, kan? Lagi seram hantu tu lagi best nak dengar. Betul. Apa persoalannya? Biar benar kalau you nampak seperti gini, tu maknanya apa dalam fahaman agama? Hmm. Dan ada mungkin sesetengah satunya ala orang ni terlalu fikirkan sangat benda-benda macam gini kan. Bagi saya, ini hakikat yang berlaku pada masyarakat kita. Kalau tak kita yang membantu diorang, siapa lagi yang akan bantu? Kena pula dengan pemahaman perdukunan. Nauzubillah semoga tidak semakin jauh daripada agama itu kita tak nak. Tapi ustaz tak rasa dia akan kurangkan that human touch between masyarakat dan para asatiza dan sebagainya. Kerana hmm. macam kalau dulu kita nak pergi mungkinlah zaman mak bapak kita kalau nak merawat oh message je pak cik tu. Ah uh, okey malam saya datang. Okay. Tapi kalau dalam formula komersial ni lagi famous ustaz loh. Oi lagi lama dia waiting list tu. Contoh saya ada team of uh, untuk saya saya ada lagi seseorang perukia. Okay, kalau awak tak dapat melalui saya, ini perlu saya ni dah pernah berpengalaman dan ikut saya dalam rawatan 1,000 kes. Jadi ni orang yang saya yakin okay, juga boleh membantu. Pada waktu yang sama, kalau saya seorang komersialis, saya akan buat tim dalam 10 orang. Jadi semua orang panggil dengan saya kan? Tim saya, saya dengan satu orang je. Jadi kalau ada ahli rukiah yang lain, contohnya teman-teman saya yang saya yakin rukiah syari, ya, dipersilakan untuk pergi kepada orang. Kalau saya komersialis, saya akan suruh semua orang rawangan saya je. Hmm. Kalau saya commercialize, saya bilang, okey, saya tak akan terangkan tentang ilmu ruqyah, Saya akan loket ilmu, saya akan surau asup dengan saya saja. Jadi define commercialize tu apa? It's just that proses tu dipermudahkan. Ha, itu je. Jadi mungkin saya sejujurnya pun um, datang ke podcast ni dengan um, mungkin minda terbuka lah. Saya memang hmm. tak begitu tahu menahu tentang hmm. uh, industri rukiah ni dan sebagainya kan. Tapi tadi Ustaz pun dah cakap tentang um, rukiah uh, mandiri. Yeah. Uh, buat sendirilah. Yeah. So, saya tengah tengok ni, um, IG Ustaz pun ada jual mo moisturizing moisturizing <laughs> shower gel. Shower gel. Ya. Yeah. Bidara extract. Ni tak jual yeah. ke NTC kan? <laughs> tak, tak. Ni <Dia> kena diisi guna. Kita beli sendirilah kan. Jadi yeah, yeah. Mm -mm. macam mana ustaz ada buat R&D ke? Mm -mm. Sebab nak kena buat shower gel ni okay. kan. Jadi apa dia punya motif okay. tujuan shower gel? Good question. Diterangkan dalam rukyah syar'i ya, Mandian bidara adalah usaha untuk mengusir gangguan jin dengan sihir. Hmm. Okey. Dalam saya merawat orang, banyak orang tanya, "Ustaz, ustaz tak buat eh?" Ustaz tak buat. Contohnya serbuk bidara ke apa? Saya bilang, "Okey, saya cuba fikirlah." Hmm. Jadi saya ada bertemu dengan company yang di, di seberang tabak di mana company ini sokol uh, buatlah produk-produk macam gini yang di di katoran tu yang selamat untuk digunakan. Jadi saya jual ni kira okey nak membantu awaklah. Nak beli sila, tak nak beli sudah. Mm -mm. Ha, biasalah. Ya, ya. Kita pun kira usahawan juga kita jual ya. jual barang-barang seperti ini. Kira dia macam ini. Kenapa kalau ustaz jual sabun dipersoalkan macam menjual agama, orang-orang luar lain yang jual sabun tu tak pula jual agama eh? Hmm. Ini item biasa je pun. Cuma saya tambahkannya dengan bacaan suratul Baqarah. Dan dia tak sebabkan ada Baqarah tu jual harga tu naik tinggi tidak. Rata-ratanya kalau saya tengok market harga sabun bidara ni mungkin macam gini. Jadi saya jual. Hmm. Tu saja. Jadi kalau hmm. seandainya saya beli kan. Hmm. Tapi memang saya tak ada gangguan, lah. Tapi memang saya pakai nak mandi. Boleh, boleh. Nak mandi. Boleh, Jadi, ya. tak, tapi tak ada perubahan, lah pada diri saya kan. Perubahan saya kira apa? kira macam syampu jelah. Yes, hmm. macam sabun biasa. Hmm. Ha. Bagi kita bagi semua market ada brand-brand tertentu, kita ni ah, kira ahli ahli ah, citizens of Singapore lah. Nak jual lah barang-barang macam kan. Nah. dipersilakan kalau nak nak cuba dipersilakan belilah so, ini ya ustaz nah. ini yang di mana para asatizah, asatizah kita hmm. lah, uh, tersepit lah dalam dunia dipersoalkan saya kalau dulu saya rasa macam dulu orang cakap oh kenapa tak ada ustaz-ustazah yang berani tampil ke hadapan tapi, tapi apabila mereka dah tampil ke hadapan dipersoalkan eh kenapa nak kena jual ni kena jual ni well, buat salah jadi buat salah. sebelum Ay, saya itu. sebelum saya jejak dalam dunia rukyah syariah saya dah mentally prepared. Kerana akan ada orang-orang yang ingin menjatuhkan kita atau memberikan komen-komen yang negatif. Bagi saya, contohlah kita berbicara tentang ilmu pendukunan itu salah. Dalam agama Islam, eh. tapi kalau ada orang yang masih mengamalkan dan itu bercanggah dengan agama, tanggungjawab kita untuk menerangkan kepada masyarakat. Kita tak memaksa pun tahu. Kita beritahu, okay, let's agree to disagree. Kalau tak setuju, sudah. Tak jadi masalah. Biarpun pada pandangan masyarakat, mungkin benda ni benda yang kontroversi. Hmm. bagi saya, no, that's no kontroversi. It needs to be said, kan? Okay, kalau gitu, kita namanya orang Islam, kita namanya orang yang uh, saya sebagai asas dizah. Apa saya nak beritahu kepada masyarakat, apa yang saya nak ajar ni, okay, pendukungan tu boleh. Jadi saya tak buat macam itu, kan? Hmm. Ha, ni mungkin usaha saya. That's why saya saya cakap dalam podcast YouTube, ini satu entertainment saja. Ha, cuma dia adanya kata orang tu unsur-unsur uh, keagamaan, unsur-unsur pengajaran lah. Jadi Macam... sesiapa sajalah boleh kena gangguan. Boleh lah. Jadi <laughs> eh, ustaz pun boleh kena gangguan jin lah. Boleh. Boleh eh. Boleh. Kalau ada tanda-tanda yang wujud, okey. Dalam pengalaman saya merawat, pernah juga balik kena gangguan. Ini disebutkan sebagai intikom. Serang balas jin. Satu kali tu saya ingat saya balik tengah tidur sleep paralysis. Kan kita tahu sleep paralysis tu ada dua tau. Sama ada gangguan secara medikal, tu badan dah penat, mental masih aktif ke apa atau boleh jadi gangguan. Jadi saya tengah tidur tu saya rasa tangan saya ni kenapa ada rasa macam kepala berbuk panjang ni kan. Wow. Tapi badan saya dah jam. Saya eh, tengah sebelah kiri, eh ini istri saya kat sini. Ini siapa ni? Ha, itu yang bila saya pegang tu ada rasa seperti gigitan. Saya terbangun, dah berpeluh, saya ambil wuduk, solat, tidur. Persoalannya ustaz, ustaz kena gangguan apa? Sehir apa? Jin mana yang ganggu? orang kita suka tanya tu. Saya tanya balik, oh. kalau awak terkena demam, ada apa manfaatnya cari siapa yang orang tu spread the demam virus? Ya. Mungkin a uh, ni soalan terakhir daripada saya lah. Um kita apa yang saya boleh bayangkan dalam ilmu perkara-perkara um, uh, ini di sebenarnya, hmm. ada yang mungkin terkena sebagai mangsa. Okay. Ada yang mungkin dari segi amalan. Hmm. Oh. Amalan turun, temurun dan sebagainya. Betul. Dan kita dapat lihat seperti tadi Ustaz sendiri cakap, ada pernah kes-kes yang mana kita uh, mengikutlah orang-orang yang kemudian salah salah bawa agama <laughs> dan sebagainya. Okay. Kenapa agaknya Ustaz, masyarakat kita perlu, saya rasa ni ini mungkin saya salah, rasanya mereka seperti perlu ada satu figura yang kononnya pelindung lah kenapa masih ada mentaliti sebegitu? Okey. Ha. Faham. Antara kes-kes yang saya hadapi adalah mereka-mereka yang mungkin terkena serangan jin nasab ataupun saka. Saka ni orang dari kalimah pusaka, maknanya jin yang diturun temurun lah. Saya pernah tanya dengan seorang gelaran moyang lah. Cakap nenek yang, kenapa nenek yang ambil hantu raya? Ha, ceritanya tu dia ni memang pernah ambil satu perjanjian dengan jin dalam bentuk jelmaan hantu raya. Kan? Kemudian dia ni bila dari perjanjian maka automatically pada nenek moyang um, nenek yang tersebut dia akan ada kelebihan. Kelebihan meramal. Jadi saya tanya kepada nenek yang kenapa ambil benda-benda macam ini? Cakap ustaz, nenek hidup zaman perang Jepun. Jadi kalau tak ada benda yang nak jaga anak saya ustaz, dia boleh diculik dan dilakukan benda yang tak baik. Jadi saya nak ada pelindung jadi dia selamat. Saya terang monik tapi nenek tahu kan? Rasulullah dah cakap Surah Jin ayat 6 pun dah beritahu bahawasanya ada seorang lelaki dari bangsa manusia minta lindungan dari seorang lelaki dari bangsa jin maka bertambah-tambah sesat bagi mereka. Ini surah Jin ayat 6. Kalau Al-Quran dah bilang manusia minta tolong jin equal sesat maknanya boleh tak boleh? Tak boleh, tak, tak boleh kan? Jadi saya tanya ini, kenapa ni buat macam itu? Ustaz, mungkin pemahaman agama saya tak kuat. Tapi saya dah bertaubat. Saya nak berhenti ni semua. Cakap, Alhamdulillah. Jadi, antara pengalaman saya bertemu dengan orang-orang ni mungkin generasi terdahulu mungkin tersilap atau yang muda pun ada satu kes saya tanya dia ni kes uh, dia mengambil ilmu melalui carousel <laughs> <laughs> satu platform jual beli kan mm. jadi dia ni nak dekat carousel ni banyak orang ada ada advertise of uh, apa tu kekuasaan-kekuasaan gaib ha uh. uh, tu patut beri penekanan bukan saya tahu uh. <laughs> Jadi dengan kuasa gaib yang ada tu, dia ni menawarkan kata orang tu dampingan jin yang namanya macan putih. Bila saya kontak di Carousel tu, ada orang yang akan menjawab dia bilang, "Okey, amalkan zikir-zikir ni." Dengar eh, zikir-zikir. Bila dengar zikir, you rasa macam salah tak benda ni? Macam okay lah. Okay, oh, kena baca Al-Quran, kena gini kan? Uh. Tapi kalau malam Jumaat Kliwon, duduk dalam hall room yang gelap, jangan baca apa-apa, Duduk diam. Akan ada yang hadir. Saya cakap. Akan ada yang hadir. Ah, Ustaz. Akan dengar bunyi suara harimau mengaum. Ujiannya jangan lari. So, Abi, awak dengar, dengar? Lari tak? Taklah, Ustaz. Malam tu saya mimpi ada harimau muncul dan ada seorang yang berjubah bersarban. Dia yang bercakap dengan saya. Aku akan lindung kau. Esoknya, Ustaz. betul apa Ustaz cakap dalam podcast. Saya dah mula ada kebolehan-kebolehan mistik tertentu. Alhamdulillah mungkin ada kesedaran dan ingin berubah. Okey. Now, awak masih ada kelebihan gitu tak? Satu hari sebelum saya nak datang hari ni ustaz, saya ada mimpi. Ah bermimpi awak apa? Harimau tu datang dengan orang tu. Orang tu bilang, "Kau tahu apa balasannya kalau kau tinggalkan aku kan?" Saya pun jawab, "Aku ada Allah." Dia jawab balik, "Kau ada Allah? Kita tengok." Kemudian dia ke belakang, ke belakang, ke belakang, terus saya tersadar. Nah, bila saya tersadar, saya diberikan satu gelang ni yang memang carousel seller tu bagi. Dan gelang tu pecah. Dan saya tanya, okey, tanda-tanda kalau awak ni masih di rampingan ni, awak ada kelebihan gelang begitu. Masih ada tak? Tengok muka saya, awak cuba tebak. Tengok muka saya. Blank, Ustaz. Tak macam dulu ha? Okey, jom kita mulakan dengan Duruqiyah Syariah. Saya baca Al-Quran je. You know me, saya strict. Saya baca Quran atau doa-doa yang Rasulullah ajarkan atau apa ulama ajarkan. Boleh kita mulakan? Boleh Ustaz. Saya baca. Macam mana nak explain dia muntah minyak yang dia minum dua tahun lepas? Saya banyak pengalaman yang saya terangkan dalam podcast saya yang menunjukkan benda gaib ni memang wujud. Sihir tu wujud. Tapi mungkin... Saya saya macam banyak benda <laughs> nak tahu. Like Tapi mungkin... Silakan tanya. Zaman-zaman <laughs> online ni, Muiz dengan ustaz-ustaz tak ada bekerjasama atasi masalah kerozel sebegini? Tak ada. <laughs> <laughs> saya apa soalan saya boleh jawab saya jawab. Ha. Tapi dalam hal ini ha. uh, the best we can do is educate masyarakat lah. Apa yang yang cara betul, apa yang cara tak betul, apa yang perlu dihindari kan. I mean benda ni dah maklum agama dah ajar. Hmm. ada orang yang mungkin tak sampai juga kan. Jadi nak cakap betul. macam mana? Hmm. Macam mana saya cakap eh? Ada satu organisasi hmm. yang memantau Perawatan perawatan ni betul tak betul ya, ya, ya. di Malaysia dah mula di Malaysia dah memang kata orang tu dikuat kuasakan satu entiti organisasi di mana kalau nak namanya perawat rukia perlu daftar oh. dan bila perlu daftar bermakna kalau anda buka satu uh, services rawatan ah. tanpa berdaftar maka itu, maka itu menyalahi undang-undang hmm. itu satu cara yang baik. Satu cara yang baik. Mungkin boleh di, dikuatkuasakan satu hari. Kadang-kadang kita nak cari pun, kalau kita tengok macam ustaz-ustaz punya semua busy, kita punya abang-abang yang pakai jeans. Bukan nak cakap dah rasa lah. Betul, betul, betul. Yes. Ha. Rukiah syariah bukan bermaksud kena ustaz. Dia perlu seseorang yang baca Al-Quran yang baik, pemahaman agama dia tu kukuh dan kuat. Kemudian dia seseorang yang memang ikhlas untuk membantu. Mm -mm. Agama kita dah ada garis pandu. Mm. Jadi tugasan saya pula nak sampai kepada masyarakat, dah sudah, jangan give up. Teruskan. <laughs> kita pun dihadkan <laughs> aa, oleh masa lah. <laughs> kita <laughs> kita <tongki <tongki <tongki> banyak sangat. Yeah. Dan saya secara keseluruhan, saya puas hatilah dengan episod ini. Dapat penerangan dan saya setuju sekali dengan apa Ustaz kata. Kita tidak semestinya melihat sesuatu perkara sebagai tabu. Kita harus meneroka pelbagai idea dan sebagainya. Dan kepada anda yang sedang menonton, ingat nasihat Ustaz, sabar. Kalau perlukan bantuan, pastikan cari yang pakar, yang, yang ahli, nah, yang benar. Panduan juga sudah diberikan oleh pihak uh, MUIS. Mungkin kita lebih-lebihkanlah membaca. Dan kita jumpa lagi dalam episod seterusnya, Kita, kita Orang SG. Orang.